is speaking. Oh. What tuh oh, gas leaking. Ada parit. Ompang oh, besar oh. Rekod masuk YouTube. Lepas tu tag nama rek. Asem. Eh, tak boleh fokus. Telefon mahal-mahal tak boleh fokus tu. Oke, kita suruh buat balik. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang kupandang.